Pernah tak korang terfikir kenapa dalam satu sidang media atau sidang akhbar yang dihadiri oleh ramai wartawan tetapi esoknya bila berita itu keluar, penulisannya berbeza-beza. Ha, inilah yang dinamakan sebagai Agenda Setting Teori. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Amirul Abra dari Fakulti Komunikasi dan Pengajian Media merupakan salah satu daripada majlis perwakilan pelajar dan hari ini saya bersiaran langsung di Perpustakaan Tun Abdul Razak UiTM Shah Alam dalam sesi Speaker Corner dan penyampaian hari ini adalah tentang Agenda Setting Teori. Dalam makalah yang bertajuk Agenda Setting, karya Roger dan Derning yang bertajuk Agenda Setting, Where Has It Been? Where Is It Going? menceritakan bahawa agenda setting teori ini telah dipelopori oleh Maxwell Maccom dan juga Roger E. Denning yang menceritakan kepada kita bahawa media hari ini cuba menyampaikan informasi supaya kita terpengaruh dengan satu perkara. Maksudnya, the media tells you what to think about, not what to think. Contohnya, bila keluar iklan tentang telefon. Contohnya, iPhone. Jadi, paparan iklan itu bukannya suruh anda fikir yang handphone ini baik atau tidak tetapi nak suruh anda cerap dan faham bahawa inilah teknologi dan anda perlu untuk mendapatkannya tapi pada tahun 1999 teori ini telah pun berkembang pada satu pencabahan baru iaitu how to think about kenapa dia meletakkan how to think about dalam persepsi ini dia ceritakan kepada kita bahawa tidak perlu berfikir panjang terus memilih pada pihak. Contohnya bila ada sesuatu isu yang wartawan ini keluarkan, mereka nak anda terus memilih pihak mana yang perlu anda sokong. Sebab itu dalam surat khabar, media dan sebagainya ada pelbagai pihak. Ada pihak yang menyokong kerajaan, ada yang tidak menyokong, ada yang neutral dan juga ada bersifat antarabangsa dan sebagainya. Sebab itu faham untuk penting untuk kita faham bahawa agenda setting teori ini penting dalam memastikan kelangsungan media dan berita itu dapat disampaikan dengan keadaan yang baik. Ada tiga agenda setting teori yang anda perlu faham. Yang pertama adalah polisi agenda. Polisi agenda ini dah sering diplopori oleh pemimpin ataupun ahli politik di mana dalam satu rang undang-undang yang ingin kita lakukan, media akan cuba memainkan peranan untuk mendapatkan perhatian awam supaya menyokong agenda dan juga polisi serta dasar yang ingin dijalankan. Jadi berdasarkan persepsi masyarakat awam ni lah mereka akan kumpulkan data kumpulkan sokongan supaya undang-undang ini bila diluluskan di peringkat legislatif akan diterima ramai oleh masyarakat. Kedua adalah media agenda. Media agenda ni pula berfungsi sebagai untuk mengetengahkan beberapa fungsi ataupun ikon. Contohnya bila ada se seseorang ikon macam artis ke pemimpin yang kita nak popularkan. Jadi media ini memainkan peranan untuk menceritakan tentang orang tersebut sama ada baik atau buruk asalkan reputasi dan ratingnya meningkat agar media itu mendapat perhatian yang ramai. Dan perkara yang ketiga adalah public agenda. Ha, public agenda inilah yang paling penting dalam agenda setting teori. Sebab mereka cuba untuk ketengahkan beberapa perkara untuk mengawal ataupun untuk mengekang sesuatu. Contohnya macam isu-isu bully, isu-isu perkauman dan sebagainya. Bila ada sesuatu isu bully yang menyebabkan pembunuhan, jadi media cuba untuk mendapatkan perhatian orang awam supaya orang awam hari ini melihat bully ini sebagai persepsi yang buruk. Jadi untuk masa yang akan datang orang tidak lagi membuli sebab buli ini boleh bawa kepada pembunuhan, kecederaan dan boleh menyebabkan anda digantung sampai mati. Aa, jadi adakah agenda setting teori ini teruk? Tidak, tak semua teruk. Agenda setting teori ini berfungsi untuk memastikan segala perkara yang berlaku dalam dunia ini dalam kawalan. Contohnya, bila kerajaan menggunakan media untuk mengetengahkan dasar, mengetengahkan isu perpaduan dan sebagainya, ia adalah penting untuk memastikan bahawa setiap di antara rakyat di dalam Malaysia ini mendapat informasi yang tidak berpecah belah, yang tidak bercambah-cambah dan satu informasi yang dapat menyatukan rakyat Malaysia supaya kita sentiasa berada dalam keamanan dan kesejahteraan. Oleh sebab itu jangan risau anda yang berada di rumah apa yang anda lihat di kaca TV, apa yang anda baca di dada Ak dada akhbar ataupun di sosial media seperti Facebook, Twitter dan apa yang anda lihat di YouTube itu tidak semuanya salah tapi ada beberapa perkara tidak disampaikan dengan keseluruhan. Contohnya macam isu Al Jazeera telah mengkritik kerajaan Malaysia tak kala isu Rohingya dan juga isu COVID-19 dan isu imigran dan sebagainya. Mereka cuba menunjukkan bahawa kita ini teruk, tapi mereka tidak menunjukkan yang kita ini sebenarnya menjaga juga kebajikan. Tahu atau tidak tahu bahawa dalam isu COVID-19 dan juga imigran ini, kerajaan Malaysia telah pun cuba mengekang masalah ini dengan memberikan pusat kuarantin memberikan makanan dan menjaga kesihatan mereka sebab apa? Sebab mereka juga manusia dan sakit mereka itu sakit juga rakyat Malaysia. Tak semua perkara itu diceritakan dalam televisyen itulah menyebabkan agenda setting teori ini menunjukkan menunjukkan pada kita persepsi yang buruk. Walhal di sebalik persepsi yang buruk itu ada sahaja perkara yang baik. Nasihat saya kepada semua pengguna dan pelajar UITM yang ada di luar sana, gunakan sosial media anda dengan baik, gunakan pembacaan dan juga literasi anda terhadap teknologi ini dengan baik. Apabila membaca sesebuah berita, bacalah juga berita yang lain supaya apa yang anda terima itu ada keisimbangannya. Apabila anda baca persepsi tentang perkara A, perkara B juga anda tahu dan kemudian buatlah penilaian yang betul. Supaya lahirlah masyarakat yang boleh menimbang tara antara baik dan buruk dan tidak percaya atau ditipu mahu pun dimanipulasi oleh media dengan sewenang-wenangnya assalamualaikum